Baik kawan-kawan, jadi untuk hari ini kita akan berbincang buku aktiviti pada muka surat 70. Namanya, bagaimana ingkai yu zhuan le zhege di qi shi ye de xi ti la ha, di qi shi ye de zhege zuo ye. Jadi kita tengok, okay, jadi ini adalah, okay, zhege ne jushi wen jiang de 作业里面的 ok 作业里面的原文啦 jadi tulis persamaan dan perbezaan 那么呢老师在上一个视频呢 已经有提到过了 已经有提到过了 这个呢 我们叫做 peta buih berganda 它呢最主要呢 就是来 membuat perbandingan beza membuat banding beza sama ada dalam segi persamaan ataupun perbezaan 就是同处或者是不同处 Jadi kita tengok dulu, okay? Mari saya lihat kan, ha? Okay, jadi kita baca dulu. Ah, saya sudah katakan, kita dah baca seluruh halaman. Kita dah baca seluruh halaman. Sekolahnya SJK di Bukit Permai. Chandran mempunyai jiran yang berbagai bangsa. Dia gembira kerana semua jirannya baik hati. Okay, now, nama nak dia kata Chandran ni sejujai di Permai Chun, Permai Hua Yuan lah. Nama dia sekolah ni sejujai di SJK di, jadi Dan Xiao Bukit Permai. Nama Chandran ni ada banyak berbagai suku. 不同种族的邻居，他很开心，因为呢，他的邻居呢都很好。接下来我们来看第二篇 ，Fazli tinggal di taman indah. Sekolahnya SJKC taman indah. Jiran Fazli terdiri daripada pelbagai bangsa. Dia berasa bangga kerana semua jirannya baik hati. 好，这个点其实很简单。 他呢是说 Fazli 呢就是住在这个 Indah 花园，那么他的学校呢就是 SJKC 呢就是华小，Taman Indah 华小。好，那么呢 Jiran 他的邻居呢都是由不同的种族组成的啦，有华人，有印度人，有马来人，还有各种各样的种族在一起的。好，他 Dia berasa bangga， 他很 光荣， 因为呢，他的邻居呢都很好心。 Jadi kita buat bandingan di sini. Di sini kita dapati Chandran tinggal di Taman Permai. Ini adalah satu maklumat, okay? 一个很重要的资料，所以我们就画一条线， 然后我们把它搬到这个 Chandran 这边来， tinggal di Taman Permai. Seterusnya kita tengok sekolahnya SJKT Bukit Permai. Jadi kita boleh tengok dia bersekolah di SJKT Bukit Permai. Jadi kita pindah ke sini. Yang seterusnya, mempunyai jiran yang pelbagai bangsa. Okay? Berjiran dengan pelbagai bangsa lah, betul tak? Dia ada banyak berbagai bangsa. Jadi, jiran pelbagai bangsa. Kita tulis di sini. Seterusnya, dia gembira kerana jirannya baik hati. Dia sangat senang. Jadi, kita boleh tulis. Semua jirannya baik hati. Seterusnya kita tengok yang Fazli. Fazli, di manakah Fazli tinggal? Fazli tinggal di Taman Indah. Ha, cucai, dekat Indah Huayan. Jadi kita buat satu garisan, kita pindahkan maklumat ini ke dalam jadual ini. Tinggal di Taman Indah. Seterusnya, sekolahnya SJKC Taman Indah. Dia bersekolah di mana? Dia bersekolah di SJKC Taman Indah. Jadi kita tulis sini. Dan seterusnya, jiran Fazli terdiri daripada pelbagai bangsa. Dengan Chandran ingat, dia ada banyak berbagai种族的邻居. Jiran pelbagai bangsa. Yang terakhir sekali ialah berasa bangga kerana semua jiran yang baik hati. Jadi, jiran baik hati, jiran baik hati. Jadi, clue yang terakhir ialah semua jirannya baik hati. Okey, jadi 我们就来找同样的跟不同处，同处在哪里？不同处又在哪里？我们可以看到 ，jiran pelbagai bangsa， jiran pelbagai bangsa 就是一个同处，我们就可以把它搬进里面。jiran pelbagai bangsa， 那就是呀
Semua jirannya baik hati, betul tak? 他的所有的邻居呢, 都是好心的人, 啊, 善良的人, 我们就填进去里面。 Dan yang seterusnya ialah kita tengok perbezaan dia. 他的不同处又在哪里? 他不同处呢, 就在那边, tinggal di taman permai. Jadi kita boleh pindah. Okay, 这个是站站, 对不对? 我们就搬他搬进这边里面来。 Tinggal di taman permai. Bersekolah di SJKT Bukit Permai. Kita boleh tulis di sini. Bersekolah di SJKT Bukit Permai. Dan selanjutnya untuk Fazli. Di manakah Fazli tinggal? Fazli tinggal di Taman Indah. Kita boleh tulis di sini. Dan seterusnya, di manakah beliau bersekolah? Beliau bersekolah di SJKT Taman Indah. Jadi demikianlah macam mana kita nak mencatat persamaan dan perbezaan. Okay, 我们要怎样记录这一些 做这个思路图简单的思路图，我们就可以用老师教你的方法，就先做这个 jadual perbandingan. Okay, 记住，先做这个 jadual perbandingan. 然后呢，再把它 list 出来，写出来 senaraikan setiap ciri-ciri Chandran, setiap ciri-ciri Fazli, senaraikan dan kita barulah buat perbandingan. Okay? 好，那么老师今天的视频呢就到这边。同学们如果你还有疑问的话呢，你们可以在提问处留言处呢提问，我是呢会尽快的回答大家。好，那么今天就到这边，谢谢大家，拜拜。